Bahagian D7 IPK Selangor bersama JSJ Ampang Jaya telah buat sebuah ke atas satu premis di alamat di Taman Cempaka Ampang Jaya Selangor dan telah membuat tangkapan ke atas ramai 10 orang wanita, di mana 7 daripada 7 perempuan Melayu, 2 perempuan Cina dan 1 perempuan Indonesia. Dan pihak kami juga telah membuat rampasan ke atas 12 komputer, 1 laptop dan 40 telefon bimbit berbagai jenama serta 265 SIM card dan juga 23 buku catatan. Dalam sebuah ini pihak kami telah juga telah mendapatkan bantuan daripada bahagian forensik JSJ, juga bahagian jenayah cyber JSJK untuk bantuan teknikal. KMO mereka ini telah menawarkan 11 pilihan game perjudian secara online, di mana dalam setiap satu halaman yang ditawarkan mempunyai 69 pilihan pertaruhan. Jadi total keseluruhan pertaruhan adalah lebih kurang 760 pertaruhan yang ditawarkan melalui website ini. Sedikitnya juga telah menawarkan pertaruhan 4D, pertaruhan loteri awam, meliputi 7 jenis pertaruhan, meliputi pertaruhan di dalam negara dan juga di luar negara.